我不能，不能，不能。有人。看那个黑豆豆吧，去那个巴掌菜，别个去了没得弄啊。咱们那个当地大家再炒，那就炒那个就去了去了。Mai takin dongong jo, cara pada banu kena jawa. Segera raja kudi mak gue bakudi tan. Lin raja yang mici bahasa gue bah ha, ada gue pongkuang ah kan etim na. Tuk gel gue pido nongkan ah agak etan ah no. Mak gue panah jo, kita semai pak katan rabi bija jo. Nanti takket nanti gue ngeh cakna cakna, so ngeh takkan akan berbarek tek tang tek jo nanti bijong jo. Ada gue pongku ha, kol kai mana kau metna jo. Gel gue jangan geli, kopli tu kita nak kan? Si kepapap senaria. Mana ikut ni kami ikut cari mama. Cara baca. Cara apa nak bantu baca nak tu? Mana harap bunga? Wek. Cepat pon ni dia orang ni. Nono ni. Cara kau pernah cari ni? Iku ya. Ya, tak sini tak boleh jadi. Ah. Awak disu ni mana cari rumput tu? Ah. Ini mana? Mai tak kebal di miski ah, nukul di miski tuan ni mai nama gini ya. Siapa nak rasa siapa nak rasa ni sih ya? Adi cah nak rengan macam cina kang adi, cawar ini jak mak utang adi, berat jol joli, sek jol joli, semua cah nak nang adi. Kawak kasih baca awam kon, sam rang barai utang nang maya, nono yen tak klim maya nan segera aku sungai tongar tiat tongar meng, padukin cah aku barat tonggen, rengan nang macam cima nang adi, ayau, nuku tongan ini nang gitu jok baca bawa bawa kat uni uni tonglah sekarang jok kang adi. Mai takkan asyik kepada aku sungai tongjok sana tongjok kue nama ya. Aau, cini cia cini cia cini cia sugar na cini rendongan nol. Cini kau pekari pekari nak barang aku nol. Ah sugar na cini rendongan ini nuan cini fari fari nak bunga. Sana panari tangkap pasi di dongbrangan ke bagetta. Yang nangan tang sana nangan tangku. Iya kue nama. Aiyah, aku cini cia. Cini cia. Bukronan itu kibio ngajak ada. Aiyah, nuk ni jam ni kamu ke bawah kajau de. Koros bawah kajau de. Kamai nabe sih ke bawah wat kajau de. Sani kisah bak ni ada aku cakna amuai yang am jeksi orang ah. Sige babaya an mi bijak sokna cek cek mi bijak sokna cek cek kamaya damaya adongja mi asa encagna jeku nuku doni mana kamaya nak kat buda maina jeku bani kampu kat nana ngadia jeku bani kampu seksi kata kurugi jeku bani champon jani mengena palangu kang pang pang pen cak gim nari dong sade mukuronan itu kong jok cakna nala bayan cak jeksi naksa narong jok. Ayau cara mandi dia mirong keji gini keji ketam pobot na ayau jeksi tang tang. Ipat gerkari jeksi cajok ku dia ayau mukulana ni tukang pelami bot na kona ada. Ijak tua tuja eja cawar riba cana nala ne nak de. Siapa kong nak mandi? Mandi siang keparangan cangcak pelikan hai bisong ni kam nade. Manba sulman ba dongja si ke papa senari tu, ke papa senari tu. Mani donga, ai donga ni benja kong tap tap tup tup angin mekang ubat lek ubat tek takkan. Ya, hek dimcak kene yak tam dongu dah kadi. Kuri kalau mangan hamang ade, dimcak sading dek wanah baca caca yang ambune bucu macuk di ni ha. Tak kira dong jok. Kam karung buta nasung ha, bahasa kau nanti kau kiri dong nak mua. Tak ada pun tak ada orang kebang tak nak semua. Ayah mandi sekarang apa kerja macam semua semua kau tak kip dah. Ni tak
강아지 묶으러나 나가대. 그 방안 이제 우리 이자 좋아요. 삼팅 방안 아쿠는. 앙차니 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 앙차. 앙차니 앙차. 아야. 아니, 아이고, 난 꺾고 어떻게 잡아. 편하게 해도 또 봐. 어디야? 아니, 이제 제일 나와. 아니, 그런 일이 있고, 좀 감사한다. 아니, 나 손에 많이 오는 카타가 오는데. 예, 남게 나봐. 나는 사주게 나봐. 사주 부분이 나는. 공주 부분에 갖고 있는 거. 이거를 이거 왜 이렇게 만지라. 근데 아이고 기상고 나게 비비는 뭐 나게 실아 실 메킨 줄이 잡아. 나 봐도 그다디. 네지 뭘코. 나 봐도 그다디. 다슈아. 다슈아 나게 다 봐. 오늘 나게 지금 이제 다는 나 소가 비사마 비사마. 딱긴 슈잉 닦아고 장차. 나송이 기사는 내가 나한테 브레이크 사드기 도와줘. 야, 아차람 그 바람 차네. 아유, 이거. 아니, 이제 사득간 야오. 뭘 미신령 잘 딱딱 있나. 딱 풀리몬나. 희상 비글들 쓴노플레맹에 다 좋던데, 야. 자와리는 옹겐. 얘 자와리엔 다시 불러 당으로 꼽아. 얘 망해 땅아 먹 그런 먹듯 등천이 동화돼. 아휴 언제 내 마음 소망들 아껴 나온 거야. 아휴 한참으로 하다 꺼냈던 얘 느긋하고 가슴 가득 나가지 동산 아가나죠 아가대. 니들 공족 못 그러나 니들 공족. 아니 득신 앞선 날이 해디야. 시드 봐봐 가마야 니 팔하 녹니 캄파 가리 가리 동물을 동화 니 비작 송아디 즉그 반에 캄하봐 비그 송판에 나가마 차 나디 날라 캄나델 시야 밥을 취한 당한 앞이 송천하 조그마. 야, 뭐지? 나 고마워. 나 이제 가야 되구나. 아, 지금 나 고마워. 너 망이 아빠는 아빠 가족과 나 속에 망이 기분이마. 나 소연이 망이 따위는 기사들이 돌아오네? 금사기 한 발은 뭐? 미스 나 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
Lain tak kumja. No. Aja. Manba sol manba dongja. Mai manca tak kuna semua ha? Tengah. Mungut panci bisa kita. Cek sirak tu tak sunti tak ada. Nak apa nak cek mu? Ini kim na, dah lup kita, lup kita kim na kalau tu tu ni satu hari kita dua jauh. Nama mi esah ha. Kamai mangsa tangbo, wira mangsa, nak kamangsa nak. Cini,
Fuas hana kamai nong ka tang bujo. Micik ni kam ha ba bu chi ni kam te nang ji kha na wa. Kam dam kha ai ni pa ha ji ke pa ma na ka dai kha kha ke dong ge. A ga na kha he a ga no wa ni a ga de. Mo ge shi ja ji khi na song wo. Ka tang ne. A ga na na ta te da ha ni ta ri a ga de. Char ka de ai ja mo ta de ai. Ya bau itu kek kene. Tapi dia tamas lagi dong abu. Aduh ah. Ni bisa cirang. Kita nak ni bisa songgujok cirang kugujok nokra ojok bujok sara ojok bujok macu mune ang bujok macu kai bujok. Tak mama hana aku akan ucuk mirung ni susah macam tak kan. Kami ibun na yang wang yang kan akan wang alu tak ucuk no. Cik wang aku ibu kima. Kamu juga. Ini apa dah nunggu ni? Kamu ni. Kamu ni yang kan akan wang juga. Aja kamu ni nunggu na. Cik cakap kamu ni dah. Babi sini kamu dah dekat jauh. Yang ja, kamu kena nukni kamu kau kari dua ibu. Nanti nuk gupunca outca yang nuk hati haji le berjere kamu kau tu nanti nombor bandar tak pungwa, nombor nukca tak pungwa. Yang ja. Mana? Kamu kena anu apa? Eh cerita siapa yang ini? Yang ja dah, nang yang ja anda wati jauh anda wati jauh anda nukca di kaki nak mung. Nak mung dua ibu je. Uh-huh, mula macam. Ibu dah, ya nunu nasul bayar, nunu nasul. Tak pelik siapa pak. Nok ni jam ni kamu kok kata je nak tak kuat. Kamu angin na na nangis soalan ansi kepada dia. Haji dah kamu nak kata nak membia. Cukup berwat perut jauh ngah. Jauh macam mana kendur ngah. Sa na lah tak perlu ngah ya. Asal dia. Cukup berwat siapa dah awal ni bersih sah kapku jatuh. Nanti kian kerup ngah, mai tak kuat. Kerup semua tak perlu ngah. Mak gepa dongah, pak gepa dongah ni benda tak man sol manan dongja. Perkal gerakan ayam, mukrona ani deka cakna nala mengkal gerakna kau kamu takkan. Ayo tidak jok. Anga ada tempat tambahkan kian. Tuk gitu nang kan. Tak abel sisa ni cak mang ide. Mai obor sungai bisong kau. Nek nama kian dah. Nek kiri tak ada kal gerak semua tak perlu melis semua tak perlu ngap san ngap san. Gemuk hampun kau tak perlu ngap. Bisak sa dongkuna, bisak sa dongjo kau di bisong mai yang kian. Angin tak sih kubacuk. Lokang kerja gue malok gak nangis ya gak mandi bisong. Tak boleh ni nana mukulan itu kade. Kuku mikir cak kamang kisang ku kantung sa tok kamang tak kiri ngan ku bisong. Kalgerka kalgerka nana bapa mukulan ni pula, misak pula mukulan. Ignore ada apa nak kongkat nana gak.